semua. Kita pada pagi ini hari baru. Mudah-mudahan dengan hari baru ini bertambahlah ilmu kita. Dunia buku hari dunia buku dan hak hari cipta. Dunia buku dan hak cipta. Jadi itu sebenarnya yang digalakkan oleh Islam sebenarnya. Itu turun ayat yang pertama yang berbunyi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Bermula dengan ayat bacalah. So baca ni sudah buku. Bacalah dengan nama Tuhanmu, buku-buku yang boleh membimbing kita menjadi manusia yang merasa hamba kepada Allah Azza wa Jalla, bukan buku-buku yang mengarut, buku-buku yang tidak membina syakhsiah diri, buku-buku yang tidak memajukan diri kita untuk dunia akhirat. So pergilah ke pameran ini, tuan-tuan dan puan-puan, buat anak-anak, mudah-mudahan menghasilkan generasi yang suka kepada ilmu. Sebab itu disebut dalam satu riwayat yang terkena bahawa kun aliman atau muta'alliman atau muhib atau mustami'an atau muhibban wala takun khamisan fatahliku. Jadilah kamu orang yang berilmu. Ini orang yang ada ilmu dan dia mengajarkan ilmunya kepada orang lain. Ataupun jadilah kamu orang yang belajar ilmu. Sebab tak ada ilmu, dia tak mengajar tapi dia belajar, dia mencari ilmu. Pergi pameran buku pun termasuk orang yang mencari ilmu. Au mustami'an, ataupun jadilah kamu orang yang suka mendengar pengajian-pengajian ilmu. Dia join sekali, dia bukan belajar pun tapi dia join. Maka dia pun kategori mendengar ilmu. Walaupun tak ada kitab, walaupun tidak ada pen, tapi dia suka mendengar ilmu. Yang keempat, au muhibban, jadilah kamu orang-orang yang cintakan ilmu. Cintakan ilmu ini bila dengar pameran buku tu, semangat nak begitu, berdebah-debah hatinya, berkobar-kobar jiwa, semangat tinggi nak pergi ke pameran buku. Ini orang yang cintakan ilmu. Wala takun khamisan, jangan kamu jadi orang yang kelima. Berilmu pun tidak, pergi belajar ilmu pun tidak, pergi mendengar ilmu pun tidak, sukakan ilmu pun tidak. Ini orang menyampah dengan ilmu ni. Ada pameran buku orang menyampah, betul lah. Ada kerja lain ke pameran buku orang macam ni disebutkan fatahliku, maka dia akan binasa. Sebab ilmu yang bimbing kita kepada jalan dunia, ilmu yang bimbing kita kepada akhirat. Seperti disebut dalam kata-kata sebagaimana disebut oleh ulama-ulama, inilah kata-kata sahabat. Disebut apa? Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Siapa nakkan dunia, yakni nakkan hebat di dunia, fa'alaihi bil ilmi, hendaklah dia mendapatkan ilmu. Dengan ilmu boleh jadi hebat di dunia. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Siapa nak hebat di akhirat, dekat dengan Allah, dapat syurga dan sebagainya, hendaklah dia ada ilmu juga. Sebab kita semayang, kalau tak ada ilmu, dia tak asas semayang kalau kita ikut-ikutan saja. Wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi. Siapa nakkan kehebatan di dunia dan juga kehebatan pada hari akhirat, juga hendaklah dengan ilmu. Jadi pada pagi ini saya nak berkongsi dengan anda semua. Kita masuk ruangan ilmu kita pada pagi ini dengan alihkan channel anda. Kita teruskan dengan Zikra KLFM pada pagi ini. Disebut, ialah pagi-pagi ini anda semua semangat pergi kerja, mencari rezeki, berkarya, berprofesion dan sebagainya. Jangan lupa apa kata Allah. Ini orang tasawuf ni, dia bincang soal ni, soal dunia. Disebut dunia, tempat yang kita duduk sekarang ni, dunia ni. Nanti kita mati, kita masuk alam akhirat. Kematian ataupun barzah itu gerbang kepada hari akhirat. Sekarang kita berada di dunia. Sebagaimana kita nak handle dunia? Bukan dunia handle kita. Kalau dunia handle kita, kacau kita. Tapi kita yang uruskan dunia. Kita handle dia, kita takbir dunia. So hari-hari kita berada di atas dunia. Apa kata Allah? Senang saja Allah sebut dalam Al-Quran ya. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Apa kata Allah? Ini dalam surah At-Takasur. Ini budak-budak pun hafal surah lazim dalam surah dalam juzul amma ni. Alhaakumut takasur. Kamu telah dilalaikan, kamu telah dilekakan oleh at-takasur. At-takasur ni ialah dalam bahasa Arab maksudnya memperbanyakkan. Apa yang dimaksudkan dengan memperbanyakkan? Kata Hasan Al-Basri, maksudnya lah kamu ni sibuk di dunia, leka di dunia, memperbanyakkan harta dan anak pinak. Sibuk dah kumpul harta,
sibuk dengan anak-anak sampai kita leka hatta zurtumul maqabir, sehinggalah kamu ini zur ni ziarah makabir kubur. Itu sampai saat kita masuk kubur, kita sendiri masuk kubur, kamu dilekakan oleh sibuk memperbanyakkan harta dan anak pinak, sehinggalah sampai satu saat kamu sendiri masuk dalam lubang kubur. Artinya dalam ayat ini dia tak larang kita mencari harta sebanyak mungkin. Dia tak larang kita meramaikan anak seramai mungkin. Tapi yang dilarang ialah kita sibuk sampai lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia punya konsep senang saja Jezul Cik Azlan. Dia harta ni satu harta. Yang kedua rezeki. Apa beza harta dengan rezeki? Itu kita kena faham betul-betul. Apa beza harta dengan rezeki? Senang saja. Rezeki ni adalah apa yang kita makan. Kita dah kenyang. Kadang-kadang kita makan dan kita minum, itu pun dikeluar balik. Kan? Itu rezeki. Apa yang kita pakai, itu rezeki kita lah. Kita pakai baju, ya. Rezeki kita pakai kereta. Kita ada rumah yang besar, yang lapang, itu rezeki. Dan Islam tidak menolak tu. Mana Nabi pun berdoa, Allahumma ghfirli dhanbi, wahai Tuhanku, ampunkanlah dosaku, wa wasi'li fi dari, ya Allah ya Tuhanku, lapangkanlah, luaskanlah rumahku, wa barikli fi rizki, ya Allah ya Tuhanku, berkatilah untukku rezekiku. So Nabi minta luas rumah, tak ada masalah untuk dapatkan rumah yang besar. Lepas itu disebut arba'un minas sa'adah, 4 tanda kebahagiaan seseorang. Disebut al-mar'atu salihah, mendapat pasangan hidup yang salihah. Kalau isteri yang salihah, kalau suami yang salih. Kalau dapat yang tu, isteri suami salih, isteri salihah, bahagia, memang bahagia. Yang kedua disebut al-jarus salih, mendapat jiran yang baik. Kemudian disebut wal maskanul wasi', iaitu rumah yang lapang, rumah yang luas. Silakanlah. Sebab Nabi sebut itu memang tanda kebahagiaan seseorang. Kemudian sebut lagi wal markabul hani, yang keempatnya ialah kenderaan yang selesa sesuai dengan kita. Kalau kita seorang pakai Viva selesa, alhamdulillah, silakanlah. Pakai Viva, ya kecil, kancil, katakanlah nak masuk Kuala Lumpur senang, silakanlah, alhamdulillah, selesa dengan kecil, silakanlah. Tapi kalau anak ramai, perlu pakai bas mini sebab anak ada 20 orang, silakanlah, selesa pakai bas mini, contoh, tidak ada masalah. Dan janji selesa. Okey, memang apa yang kita ada itu rezeki kita, iaitu apa yang kita makan, apa yang kita pakai. Tapi harta kita ialah yang kita tak guna tu. Harta kita yang kita tak guna, itu harta kita yang tersimpan dalam bank, tersimpan dalam pelaburan. Mana kita tak guna pun, kita letak kat pelaburan, kita biar dia pun dilaburkan, kemudian dia beranak. Itu harta kita. Dalam bank macam tu juga, itu harta kita. Apa lagi? Yang kita tak pakai. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaqulul abdu, hamba akan berkata, mali, hartaku, wa innama lahu min malihi salasun, kata Nabi, harta manusia ada 3. Ma'akala fa'afna, apa yang dia makan maka hancurlah, masuk dalam perut. Au labisa fa'abla, ataupun apa yang dia pakai lama-lama lusuk. Itu harta dia, maknanya dia guna. Au tasaddaqa fa'amda, ataupun dia bersedekah, lalu berlalulah duit tersebut. Kita tak simpanlah sebab kita sedekah orang, habis tapi bawa pahala. Wa ma siwa zalik, yang selain daripada itu yang kita simpanlah, fazahibun, dia akan pergi meninggalkan kita, kita pun pergi meninggalkan dia. Wa tarikuhu linnas, dan dia akan tinggalkan hal tersebut untuk orang lain. So bila sebut tentang dunia ini, sebenarnya tuan dan perempuan, Rasulullah SAW begitu juga dengan Allah Azza wa Jalla tidak melarang kita mengumpulkan dunia, tapi yang dilarang ialah kita sampai lupakan kepada solat. Cari juga rezeki, tapi jangan abaikan salat. Sebab itu disebut dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, orang-orang beriman, peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Disebut dalam ayat lain, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, kami tidak minta rezeki dengan kamu,
Tapi kamilah yang bagi rezeki kepada kamu. Bila mana kamu dirikan salat, bila kita dirikan sembahyang, rezeki akan datang kepada kita daripada arah yang tak disangka-sangka. Sebab kata Allah, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan untuknya jalan keluar, makhraja, jalan keluar daripada masalah. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan bagi rezeki kepadanya daripada punca, daripada arah yang tidak disangka-sangka olehnya, tapi halal, bukan haram. Rasuah tak sangka-sangka juga, bagi rasuah kat saya. Tak, itu bukan Allah bagi, syaitan yang bagi itu kat kita tu. Dia jolok-jolok hati kawan tu bagi rasuah, dia jolok hati kita pula terima rasuah. Tapi ini halal. Sebab orang bertakwa, Tuhan akan pastikan rezekinya halal. Dengan sebab itu, dalam cerita pada pagi ini, kita sibuk mencari rezeki. Kita ingat kita berada di dunia, tapi jangan sampai kita terleka dan terlena, terlalai dengan kehidupan dunia ini. Kerja sampai kita tak sembahyang. Tengok Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, bila mana dia hantar Sa'ad bin Abi Waqqas menjadi panglima perang untuk melawan tentera Rom yang begitu ramai jumlahnya, berkali-kali ganda jumlahnya ramai. Tapi Umar hanya hantar perutusan kepada panglima perang. Dia kata apa? Yang pertama dia kata apa? Aqimus salah, dirikan sembahyang. Nombor 2, aqimus salah, dirikan sembahyang. Nombor 3, aqimus salah, dirikan sembahyang. Aku tak bimbang kamu kalah dalam peperangan, tapi aku bimbang kalau kamu tak sembahyang, lalu Allah tidak bantu kamu dalam peperangan ini. Jadi yang penting kita sembahyang Jizu, Cik Azlan, dan juga semua pendengar dia, walaupun sibuk macam mana, ada meeting pada pagi, jangan kita leka dengan dunia meeting, jangan leka dengan dunia hiburan, jangan leka dengan dunia sukan dan sebagainya, tapi maintain sebagai hamba Allah, sembahyang. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.